Uh, tadi Dr Abdullah Jalil ada sebut kepada kita tentang lima perspektif untuk kita mengenal dan memahami tentang ajaran Wahabi. Doktor dah sebut empat tadi ya. Hmm. So nak nak sambung yang empat ke yang kelima terus? Uh, empat sikit lagi betul. Okey, silakan sambung yang beti. empat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'd. Jadi perspektif yang keempat tadi yang saya sebut berkenaan dengan sejarah. Kita kena faham susu galur akidah tu berlaku bagaimana dan sebagainya dan sampai kepada Muhammad bin Abdul Wahab bagaimana versi tersebut dibawa dalam bentuk yang sangat keras dan ada dokongan gerakan politik dan juga ada dokongan gerakan musuh Islam di sebaliknya. Ada kait dua-dua. Ada kait. Sebab tu saya suka nasihatkan kepada masyarakat awam. Saya biasanya antara lima perspektif ini, saya selalu pesan jangan pergi lagi subah akidah sebab ni surumit. Ustaz-ustaz Wahabi mudah untuk menipu kamu. <guluh> dalam bab ni. Begitu juga dengan isu akidah dan tasawuf ini isu-isu yang golongan Wahabi mereka menggunakan kejahilan yang ada dalam masyarakat untuk menipu kononnya merekalah yang paling faham al-Quran dan sunnah. ini pun nanti saya nak tak sempat pada kali inilah beberapa falsi golongan Wahabi antanya bila mereka merasakan mereka je nak ikut Quran sunnah. Ini memang satu sikap yang sangat buruk berlaku pada golongan-golongan yang baru ikut Wahab ikut Wahabi dia rasa dia je nak ikut Quran sunnah. Dia rasa dia je betul. Dia rasa dia je nak ikut Al-Quran Itu berentetan daripada sifat khawarij ya. Ya, yeah, itu berentetan daripada sifat khawarij dan juga sifat ego lah. Dan sangka buruk terhadap para muslimin. Tak pernah ada ulama ataupun mazhab-mazhab muktabar mengatakan kami nak ikut Quran Sunnah dengan erti kata orang lain tak nak ikut Quran Sunnah. Tak pernah. Tapi Wahabi membawa naratif ini kepada masyarakat salah. Tak kita tak pernah hajar masyarakat untuk bersangka buruk pada mazhab-mazhab muktabar ulama-ulama Islam yang kononnya tak mahu ikut Quran dan sunnah. Walliyazbillah tak kita tak pernah ajar macam tu. Baik, tak apalah. Uh, saya suka untuk masyarakat awam cuba mengenal Wahabi dari sudut sejarah terlebih dahulu. Hmm. Agak mudah untuk orang ha. hadam. Agar sebab sejarah ni dia fakta. Jangan lihat ulasan ulasan Wahabi, lihat fakta apa yang berlaku, peperangan, berapa orang kena bunuh, siapa yang diperangi, siapa yang bagi senjata. Ha, eh. Jadi dengan fakta-fakta ni mereka tak boleh nak menipu. Mereka dulu pun tak memegang hijaz. Mereka dulu pun tak memegang. Bahkan yang memegang tu kerajaan Hashimi. Bagaimana kerajaan Hashimi hmm. boleh terpelanting sampai ke Jordan dan sebagainya. Ini semua adalah fakta. Ustaz-ustaz Wahabi, Wahabi memang takut nak cerita bab ni. Saya tengok dia orang macam Cuba, sembunyi, Cuba sembunyikan, ya. hal ini Sebab ini akan membongkarkan banyak perkara Dan kalau kita faham tentang sejarah peperangan ini Kita akan faham apa yang berlaku di Palestin pada hari ini okay. Apa yang British buat pada tiga tempat Batu Maqdis Turki Osmania Mekah Marinah dan Hijaz Kita kena faham apa perancangan yang dibuat oleh British Pada tiga-tiga tempat ini Faham panjang bab ini. Baik saya pun hanya mengenal bab-bab sejarah ni setelah saya mengenal tiga faktor tu. Hmm. Baik, setelah